sih. Masuk ke marah-marah lantai itu ya. Cenak di mancing. Air pasang. Tengok. Kalau pasang lagi naik tu jalan raya. Orang makin ramai datang mancing. Nampak apa tu? Belangkas. Wah. Nampak belangkas. Bukan dapat ikan. Sekejap. Alamak, dia punya... Kenapa dia berpusing? Ada player tak? Ui. Oh. Alamak. Macam kereta kebal dia. Ui.